Assalamualaikum semua. Jadi hari ini kita nak goreng mi goreng guna periuk Philip. So first, kita dapatkan bihun, satu bungkus bihun. Kita masukkan dalam bakul, okay, macam ni. Lepas tu, kita basuh bihun tu dengan air. Tapi jangan lama-lama, sekejap je. Okay, bahan-bahan dia, kita ada potongan ayam, potong kecil-kecil. Lepas tu sayur-sayuran. Lepas tu sos tiram masuri, okay. Dan lepas tu kita ada sambal. Sambal memang ditumis dah sebelum ni, dah jadikan stok. So kita orang guna je untuk goreng bihun nanti. Lepas tu kita guna juga kicap manis pedas masuri. So ada dua masuri sebab masuri ni sedap. Okay, untuk periuk Philip ni lepas on, kita tekan bake pada fish, tak ada fish, 15 minit tu. Lepas tu kita tekan start. Okay, lepas tu kita bolehlah masukkan sambal. Okay, sambal ada yang dah ditumis. Okay, kita masukkan dalam periuk. Kita tumis sekejap. Okay, lepas tu kita masukkan ayam. Lepas nampak ayam tu dah macam nak masak dah, kita masukkan sos tiram masuri. Okay. Lepas tu kita tambah kicap manis pedas masuri. Kacau rata. Okay, tambah kicap. Okay, lepas nampak sos-sos tu dah masak dah, kita masukkan sayur-sayuran. Okay, periuk Philip ni disertakan dengan satu cup air ni. Okay, satu cup air ni penuh mewakili 100 gram bihun. Maknanya kalau korang guna 100 gram bihun, korang boleh guna satu cup air ni. Tetapi satu bungkus bihun 350 gram. So kita akan guna air sebanyak 3 cup setengah. Kita masukkan 3 cup setengah air ke dalam periuk Philip. Masukkan gula. Masukkan garam. Okay, lepas tu kacau rata. Dan masukkan bihun. Masa masukkan bihun tu, jangan terbalikkan atau kacau ya. Okey, beralih ke periuk Philip. Kita start tekan warm. Okey, jadi macam tu. Okey, dan kita tutup periuk Philip kita. Okey, dengan penutup dia macam ni. Lepas tu jangan lupa tengah-tengahkan valve dia tu. Okey. Okey, dekat tengah-tengah. Okey, periuk Philip kita dalam keadaan yang macam mula-mula on tu. Okay, first sekali kita tekan steam. Okay, tekan steam. Lepas tu kita tekan heat pressure time. Okay, and then kita tekan min tu untuk kita adjust dia punya minit. Berapa minit kita nak? Kita nak 5 minit, so kita akan tekan sampai 59 dan lepas tu 5 minit. Okay, 58, 59, 5 minit. Lepas dah keluar 5 minit tu, kita tekan start. Okay, lepas dah tekan start tu, periuk akan start heating. Okay, ambil masa juga. Tunggu seketika. Okay, lepas tu dah nampak dia turn 5 minit dah. Seterusnya akan jadi 4, 3, 2, 1. Siap! Okay, dah siap tu kita tekan off. Ok,
pergi dah off, kita tukar seal kepada van, dia punya valve tu ya. Hati-hati. Okay, jadi kita akan buka dia punya valve tu ke arah van sampai pressure dalam periuk Philip ni semua keluar. Bunyi wap air yang keluar tu dah semakin perlahan, so kita boleh buka periuk Philip kita. Tada! Okay, bihun dah nak masak, dah masak dah. Tapi kita ada lagi bahan-bahan lain yang nak dimasukkan. Sebelum tu kita terbalik-terbalikkan bihun. Okay, untuk kita ratakan sambal kita dengan bihun. Okay. Okay, dah nampak rata sikit tu. Okay, lepas tu kita masukkan bahan akhir kita. Okay, lada menggala, lada merah. Dan sedikit batang bawang atau batang sup. Okey, lepas tu kita tutupkan semula periuk Philip. Ni hanya untuk proses warming sahaja, untuk masakkan sedikit bahan-bahan akhir yang kita masukkan tadi. Lepas tu, okey, kita buka semula. Dah siap. Keluarkan dari periuk. Okey, masukkan dalam besin. Bihun goreng siap untuk dihidang. Kepada anda yang sedang menonton, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di lain video. Tapi sebelum tu jangan lupa like, okay, subscribe and turn on the notification. Bye.